Dan sampai ke Terima kasih, tuan pengacara Majlis Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajmain Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera Pimpinan tertinggi Perikatan Nasional Sedara-sedari yang saya hormati sekalian Apa khabar semua? Alhamdulillah. Pertamanya, marilah kita memanjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadiran Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah rahmat dan inayahnya kita dapat bersama-sama hadir dalam majlis pelancaran tawaran PN Best sempena pilihan raya umum ke-15 pada malam yang berbahagia ini. Di awal ucapan saya ini, saya ingin mengambil kesempatan untuk merakamkan ucapan setinggi-tinggi terima kasih dan tahniah kepada jawatan kuasa tawaran perikatan nasional yang dipromosikan oleh Datuk Dr Radzi Jidin di atas kejayaannya menyiapkan. Tawaran Perikatan Nasional yang amat komprehensif ini. Tawaran ini bertemakan Prihatin, Bersih dan Stabil Malaysia Gemilang atau PN Best. Merangkumi 12 tunjang utama, 30 pendekatan dan 234 tawaran. Ia digubal dengan mengambil kira pandangan dan sentimen rakyat dalam perkara-perkara yang dianggap penting oleh mereka. Di peringkat awal penggubalan tawaran ini, saya telah pun memberikan mandat kepada jawatan kuasa tawaran supaya terlebih dahulu meneliti apakah keperluan utama rakyat yang mesti diberikan perhatian oleh kerajaan yang bakal dibentuk selepas pilihan raya umum nanti. Melalui kajian-kajian yang saya, saya sendiri teliti, keperluan utama rakyat adalah tidak lain dan tidak bukan menyentuh tentang isu bread and butter. iaitu isu-isu ekonomi rakyat seperti kos sara hidup, pekerjaan, pendapatan, masalah inflasi, kenaikan harga barang dan lain-lain yang berkaitan dengannya. Ini perkara pokok yang mesti diberikan perhatian utama oleh Perikatan Nasional apabila mendapat mandat rakyat insya-Allah dalam pilihan raya umum ke-15 ini nanti. Mengenai kos sehari-hidup dan juga kenaikan harga barang Bau-bau ini saya diberitahu bukan saja harga ayam mahal. Tetapi bekalan ayam dan telur pun tak mencukupi. Ayam dan telur ini merupakan sumber protein utama rakyat Malaysia. Dan kalau mereka tak mampu membeli ayam, maka ini akan menjejaskan keperluan rakyat yang paling asas iaitu makanan dan protein. Jadi apa yang kerajaan perikatan nasional akan buat? Jika diberikan mandat oleh rakyat. Jika diizinkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, mesyuarat kabinet pertama, mesyuarat kabinet pertama kerajaan perikatan nasional akan membincangkan secara cara untuk menangani masalah kos sara hidup rakyat yang kian meningkat akibat disebabkan oleh masalah inflasi dan kenaikan harga barang. Kita tahu kenaikan harga barang ini disebabkan oleh beberapa faktor. Terutamanya termasuk gangguan bekalan dan juga kos bahan-bahan import yang tinggi. Dan jika bekalan tak mencukupi ataupun kos import meningkat, maka harga akan naik. Jadi untuk mengatasi isu kenaikan harga barang, kerajaan mesti melihat isu gangguan bekalan dan kos import dengan lebih serius. Terutamanya sekali dalam keadaan nilai ringgit yang jatuh menjunam berbanding dengan mata wang utama dunia yang lain, terutamanya dolar Amerika Syarikat. Isu kekurangan tenaga kerja yang menjejaskan produktiviti dan mengganggu rantaian bekalan juga mesti diselesaikan segera. Bau-bau ini ada kumpulan kontraktor kecil Bumi Putra yang datang menemui saya mengadu masalah kekurangan tenaga kerja. Mereka kata mereka tak boleh ambil kontrak baru kerana tiada pekerja. Kalau ada pun kosnya -nya agaknya mahal dan mereka tak mampu untuk membayarnya. Akhirnya mereka kehilangan kerja-kerja kontrak yang sepatutnya mereka boleh buat dan ini menjejaskan pendapatan mereka. Jika kita berjaya membentuk kerajaan pada 19 November nanti, kita akan ambil tindakan segera untuk menyelesaikan isu-isu yang menjejaskan pendapatan rakyat dan pemulihan ekonomi negara ini. Setara dan setari yang saya hormati sekalian Negara kita mesti maju ke hadapan Terutamanya dalam bidang ekonomi Justru Perikatan Nasional akan memberikan tumpuan segera Kepada usaha untuk memulihkan ekonomi secara menyeluruh dan mapan Kita berhasrat untuk menjadikan Malaysia Paksi ekonomi Asia Tenggara yang berteraskan industri masa hadapan dengan menyediakan tabung khas galakkan pelaburan berjumlah 5 bilion ringgit serta menggalakkan industri berteknologi tinggi bagi meningkatkan nilai tambah dan menyediakan pekerjaan berpendapatan tinggi khususnya tenaga kerja anak-anak muda kita. Bagi merancangkan proses pemulihan ekonomi negara, kita akan membangunkan perusahaan mikro, kecil dan sederhana, PMKS yang berdaya saing sebagai pemacu utama pertumbuhan ekonomi. Antaranya ialah meneruskan program penjadualan ataupun penstrukturan semula pembiayaan atau moratorium. Moratorium secara bersasar bagi membantu PMKS yang terjejas ini. Selain itu, insentif khas skim prihatin PMKS akan disediakan untuk menggalakkan pendigitalan pengeluaran produk dan penghormatan serta latihan kemahiran. Sektor pertanian dan industri makanan juga akan dibangunkan dengan lebih rancak lagi untuk menjamin bekalan makanan yang mencukupi kepada rakyat pada harga yang munasabah enam hub mega pengeluaran makanan negara akan diwujudkan di kawasan-kawasan strategik dengan pelan penggunaan tanah yang komprehensif bagi tujuan pengeluaran ketersediaan dan pengedaran makanan ke arah mencapai tahap sara diri negara. Selain itu, peruntukan berjumlah 1 bilion ringgit untuk dana Fund for Food akan disediakan bagi meningkatkan pengeluaran bekalan makanan negara dan menstabilkan harga makanan. Kita juga akan pastikan rakyat akan mendapat peluang-peluang pekerjaan terutamanya dalam sektor berpendapatan tinggi. Perikatan Nasional menawarkan pewujudan 1 juta pekerjaan baru dalam bidang pendapatan tinggi dalam tempoh untuk beberapa tahun yang akan datang ini insyaallah. Ada orang tanya saya, bolehkah kita buat? Saya jawab, boleh. Kenapa? Kerana kita ada pengalaman. Semasa saya menjadi Perdana Menteri, saya memfungsikan Majlis Pekerjaan Negara. Berapa lama saya jadi Perdana Menteri? Tak lama. Kita tetapkan sasaran untuk mewujudkan sejumlah 500 ini ada naik kata lagi maaf 500 ribu peluang pekerjaan baru untuk tahun 2021 Alhamdulillah pada akhir tahun 2021 sebanyak 558 ribu peluang pekerjaan telah berjaya diwujudkan iaitu melebihi daripada sasaran asalnya. Saya percaya jika Perikatan Nasional diberikan mandat oleh rakyat, kita boleh buat dan kita akan buat dengan cara yang lebih baik lagi insyaAllah. Itu persoalan mewujudkan peluang pekerjaan. Bagaimana pula untuk menyelamatkan pekerjaan? Mungkin ramai yang agak terlepas pandang Semasa pandemik COVID-19 melanda negara, ramai rakyat yang hilang pekerjaan. Dan pada ketika itu saya katakan kita tak boleh biarkan perkara ini berlaku. Jadi kerajaan Perikatan Nasional pada waktu itu menyediakan dana berjumlah 20.29 bilion ringgit dalam bentuk subsidi upah ataupun wage subsidy. Dan dana ini disalurkan kepada majikan-majikan supaya mereka dapat terus membayar gaji pekerja dan mengekalkan pekerja walaupun perniagaan mereka terpaksa ditutup. Dengan inisiatif ini, kita telah berjaya menyelamatkan lebih 163 ribu syarikat dan 3 juta pekerjaan. Tepuk tangan lagi. Bayangkan jika 3 juta pekerja ini hilang pekerjaan. Apa jadi kepada mereka? Dan apa jadi pula kepada keluarga mereka? Bolehkah mereka menyara hidup keluarga mereka? Jika hilang semua pendapatan, jawapannya tentu sekali sukar ataupun tidak boleh. Jadi dengan inisiatif subsidi upah yang dilaksanakan oleh kerajaan Perikatan Nasional waktu itu, Ratusan ribu syarikat mendapat manfaat. Jutaan pekerjaan telah pun dapat kita selamatkan. Dan jutaan ahli keluarga ada makanan di atas meja mereka. Tepuk lagi kuat-kuat. Terima kasih saudara. Perikatan Nasional juga akan memberikan tumpuan kepada usaha-usaha untuk membantu rakyat yang susah. Ini kerana saya tahu ramai rakyat yang jatuh miskin. Ramai rakyat yang jatuh miskin akibat pandemik COVID-19. Dan sekarang ini sedang bergelut untuk bangkit dan hidup. Ini keutamaan nombor wahid ataupun nombor satu saya. Iaitu keutamaan kerajaan Perikatan Nasional. Dalam tawaran perikatan nasional ini ada disebutkan mengenai pewujudan sebuah agensi tunggal yang akan berfungsi sebagai sebuah pusat sehenti one stop center yang akan menyelaraskan pemberian pelbagai bentuk bantuan dan subsidi kepada rakyat. Setiap tahun kerajaan memperuntukkan antara 50 sehingga 70 bilion ringgit dalam bentuk subsidi dan bantuan sosial tetapi penyaluran bantuan diurus oleh kementerian dan agensi yang berbeza-beza. Jadi dengan adanya sebuah agensi tunggal ini, data-data mengenai rakyat yang memerlukan bantuan akan dikumpulkan secara real time dan dimasukkan ke dalam satu pengkalan data yang tunggal supaya bantuan dapat disalurkan dengan kadar segera dan tidak ada seorang pun yang layak tertinggal daripada menerima bantuan ini. Kita juga akan terus memperkasa agenda pembasmian kemiskinan dan merapatkan jurang ekonomi antara kaum, kelas sosial dan wilayah. Terima kasih. Saya tak suruh tepuk pun tuan-tuan dah tepuk. Dan bagi nak membantu meringankan bebanan kos hari hidup kaki tangan awam yang berpendapatan rendah. Pekatan Nasional menawarkan kenaikan kadar allowance sara hidup kola penjawat awam sebanyak RM100 yang akan diselaras secara berkala. Ini tidak berubah dah bertahun-tahun. Kira kita akan naikkan tambahan RM100 buat permulaan. Kita juga tahu bahawa kesihatan ini, ataupun perkhidmatan kesihatan yang cekap dan kualiti dengan kos yang berpatutan juga menjadi keutamaan rakyat. Justru Perikatan Nasional akan memperkasakan kualiti perkhidmatan kesihatan yang cekap dan mesra rakyat melalui kerangka dan sistem pengurusan kesihatan negara yang holistik terutamanya dengan mengambil kira keperluan kesihatan warga emas sebagai persediaan ke arah negara menua ataupun aging nation ini. Selain itu, kad prihatin nasional. Kad prihatin nasional akan diperkenalkan untuk memberikan akses perkhidmatan kesihatan terpilih secara percuma di klinik swasta dan di hospital kerajaan. Selain saya sekalian, Nasional juga akan memantapkan sistem pendidikan yang inklusif yang dikatakan berdaya saing yang bertaraf global. Dan ini termasuk menyediakan peruntukan khas penyelenggaraan sekolah sekurang-kurangnya sebanyak 2.5 bilion ringgit setahun untuk tempoh 2023 dan 2025. Saudara-saudari yang saya kasihi sekalian, rakyat juga melihat pembentukan sebuah kerajaan yang bersih, berintegri, berintegriti dan bebas rasuah sebagai suatu perkara yang utama. Ini kerana negara kita pernah melalui beberapa episod hitam, penyelewengan, rasuah, betul? Salah guna kuasa. Yang melibatkan pimpinan utama kerajaan dulu. Ya ia memberikan kesan yang cukup besar kepada rakyat dan negara Penyelewengan dana 1 MDB misalnya dikatakan sebagai skandal kewangan terbesar di dunia <silence> yang telah pun mencala imej negara kita di persada antarabangsa ketika saya menjadi perdana menteri sedar sedari saya telah tubuhkan sebuah pasukan petugas khas untuk mendapat semula wang dan aset 1 MDB yang dicuri yang disorok di luar negara siapa yang sorok saudara <Sukur> alhamdulillah kita telah berjaya membawa pulang wang dan aset 1 MDB bernilai 20 bilion ringgit <Sukur> tapi ini tidak bermakna kes 1 MDB telah selesai. Sehingga sekarang ini kerajaan masih menanggung bayaran hutang 1 MDB berjumlah 2 bilion ringgit setahun. Jadi saudara-saudari boleh bayangkan berapa banyak bantuan yang boleh kita salurkan kepada rakyat jika skandal ini tidak berlaku. Perikatan Nasional juga memandang berat isu integriti. Kerana itu semua calon Perikatan Nasional bukan saja membuat aku janji anti rasuah tetapi mereka juga menjalani tapisan yang ketat. Jika mereka didapati ada kes jenayah sedang disiasat oleh SPRM ataupun sedang menghadapi pendakwaan di mahkamah atas kesalahan rasuah, mereka tidak dibenarkan bertanding. Jadi semua yang calon kita 171 orang yang bertanding sejak semalam bersih sudah ditapis dan boleh menjadi calon parti Perikatan Nasional kita. Alhamdulillah. Ini satu standard ataupun benchmark yang ditetapkan oleh Perikatan Nasional. Barisan Nasional dan Pakatan Harapan yang di sebelah sana mungkin juga mempunyai standard ataupun benchmark yang lebih rendah daripada Perikatan Nasional dalam isu integriti. Betul tak? Sebab itu orang yang sedang menghadapi pertuduhan di mahkamah atas kesalahan jenayah rasuah pun dibenarkan bertanding dalam pilihan raya ini. Mereka yang ada di sana. Siapa dia? Tapi tak apalah. Itu masalah mereka. Ini bukan masalah kita. Saya yakin rakyat tahu, menilai siapa yang lebih komited dan rela berkorban semata-mata untuk memastikan negara kita ini bebas rasuah dan terselamat daripada cengkaman kleptokrat. Siapa? Perikatan? Jadi sebagai komitmen kita untuk mewujudkan sebuah kerajaan yang berintegriti, yang bebas rasuah Perikatan Nasional akan terus mempertahankan prinsip dan amalan pemisahan kuasa yang jelas bagi tiga cabang kuasa negara iaitu perundangan, kehakiman dan eksekutif. Kita juga akan melindungi kebebasan badan kehakiman dan menjunjung kedaulatan undang-undang tanpa campur tangan politik selaras dengan pelembagaan persekutuan dan prinsip rukun negara. Dan sebagai menghormati kedudukan Islam sebagai agama persekutuan sistem perundangan dan kehakiman syariah akan turut kita perkasakan. Jika diberi mandat oleh rakyat, Kerajaan Perikatan Nasional akan juga terus melaksanakan pelan anti rasuah nasional. Selain mewujudkan mahkamah anti rasuah dan juga menggubal akta dan peraturan berkaitan pendanaan politik bagi memperkasakan usaha untuk memerangi rasuah di negara kita ini. Saudara dan yang saya kasihi sekalian, Perikatan Nasional juga akan memperkasakan agenda pembangunan bumi putera dan mensejahterakan orang asli dan semua kaum dengan melaksanakan inisiatif-inisiatif berikut memantapkan dan juga menambah baik fungsi-fungsi berkaitan perbadanan nasional berhad PNB Majlis Amanah Rakyat MARA Equity Nasional Berhad Equinas Unit Penaju Agenda Bumi Putra Teraju dan juga Perbadanan Kemajuan Ekonomi PKEN Dua, menjelaras semua program pembangunan Bumi Putra di setiap kementerian dan agensi bagi memastikan pegangan ekuiti Bumi Putra dapat ditingkatkan ke tahap minima 30%. Ketiga ialah menggalakkan penglibatan usahawan Bumi Putra dalam sektor pengeluaran hasil pertanian melalui insentif dana khas Agroprenia Bumi Putra sebanyak 1 bilion bagi tempoh 5 tahun yang akan datang. Keempat ialah memperkenalkan kerangka menyeluruh pembangunan sosioekonomi orang asli dan golongan minoriti merangkumi in aspek infrastruktur asas, pendidikan, kesihatan dan juga peluang ekonomi. Pekatan Nasional juga akan menumpukan pada usaha untuk merapatkan jurang pembangunan antara negeri dan wilayah dengan melaksanakan inisiatif-inisiatif inisiatif seperti berikut mengoptimumkan potensi Ekonomi setiap negeri dan wilayah Termasuklah di kawasan luar bandar Memacu pembangunan inklusif Sabah dan Sarawak Melalui pelaksanaan Perjanjian Malaysia 1963 Tepuk tangan <tuk> Meutamakan peragahan untuk pembangunan pada Sabah dan Sarawak Bagi mempercepatkan pembangunan sosioekonomi setempat Menubuh Universiti Awam baru di Sabah dan Sarawak untuk menawarkan khusus dalam bidang strategik bagi memenuhi keperluan industri semasa dan masa hadapan. Kelima ialah mengagihkan bayaran tunai hasil petroleum secara terus kepada semua kerajaan negeri yang terlibat berdasarkan akta kemajuan petroleum 1974 dan kelima meningkatkan kecekapan pencapaian pengangkutan awam yang menghubungkan bandar dan luar bandar. Tunjang yang keenam ialah melestarikan alam sekitar dan merancakkan pelancongan. Pemanasan global dan perubahan iklim telah pun memberikan kesan yang besar kepada kelestarian alam sekitar dan kehidupan rakyat di negara kita. Mutakhir ini setelah sedar terjadi kejadian banjir besar telah pun menyebabkan kehilangan nyawa dan juga kemusnahan harta benda bernilai berbilion-bilion ringgit. Dan bagi menangani kesan perubahan iklim di negara kita, Kerajaan Perikatan Nasional akan wujudkan Badan Bertindak Bencana Alam dan Perubahan Iklim Kebangsaan bagi melindungi khazanah alam dan menangani masalah banjir dan bencana alam secara lebih cekap dan berkesan lagi. Selain itu sektor pelancongan yang bernilai tinggi dan bertaraf dunia akan dirancakkan dengan menyediakan 1 bilion dana khas pelancongan bagi mewujudkan produk baru pelancongan domestik khususnya yang berkaitan dengan keindahan alam di negara kita dengan penglibatan pengusaha PMKS. Tunjang yang ketujuh memperkasa belia dan juga mensejahterakan keluarga muda. Golongan belia adalah aset masa depan negara kita. Justru Perikatan Nasional akan memberikan tumpuan kepada usaha untuk memperkasa golongan belia dan mesejahterakan keluarga muda dengan menawarkan inisiatif-inisiatif berikut satu menyediakan skim perumahan mikro belia mampu sewa di bandar-bandar utama serta menambah baik skim pembiayaan perumahan untuk golongan B40 dan M40 seperti skim rent to own dan pembelian tanah. Dua ialah menetapkan kota sekurang-kurangnya dua orang senator dalam Dewan Negara untuk belia dan belia wanis untuk memastikan suara anak muda didengar di parlimen. Setuju? Mengurangkan bayaran hutang pinjaman PTPTN sebanyak 25% kepada graduan kelas 2 di atas. Keempat ialah memberikan insentif khas bernilai RM1,000 kepada sektor ekonomi gig yang layak untuk mengikuti kursus terpilih di institusi pengajian tinggi. Kelima ialah untuk menaikkan kadar alam pelajar yang menjalani latihan amali dan praktikal di sektor awam kepada RM1,200 sebulan. Keenam, memperkasakan program usahawan gulungan anak muda dalam industri ekonomi digital dan masa hadapan seperti fintech robotik dan kenderaan elektrik atau EV. Dan ketujuh ialah untuk memperkasa pembangunan bakat e-sports dengan memperkenalkan stadium khas e-sport serta program mencukil bakat masa depan e-sport. Seterusnya meningkatkan kemahiran digital dia termasuk coding, artificial intelligence, machine learning dan internet of thing IoT dan seterusnya memperkenalkan program pembiayaan perumahan tanpa faedah khususnya bagi keluarga muda. Kelapan, mengoptimumkan potensi wanita. Golongan wanita adalah tiang seri negara. Kerajaan Perikatan Nasional akan terus memertabatkan golongan wanita untuk membolehkan mereka ini menyumbang pada pembangunan negara dengan menawarkan inisiatif-inisiatif yang berikut. Pertama mengembangkan dana NITA, Wanita Bangkit Perniaga. Bagi membantu uswanita baru dengan menyediakan pinjaman tanpa faedah sehingga RM20,000 seorang. Keduanya memperkenalkan agenda care economy bagi menyelesaikan sistem penjagaan warga emas, kanak-kanak dan OKU melalui my prihatin merangkumi skim pendaftaran dan latihan penjagaan kanak-kanak tidak formal melaksanakan intervensi agresif untuk memastikan sasaran sekurang-kurangnya 30% penyertaan wanita dalam jawatan utama di sektor awam dan swasta dicapai menjelang 2025 memuktamadkan segera kajian pindaan perkara 1414 perlembagaan persekutuan untuk kewargaan anak yang dilahirkan oleh ibu berwarga negara Malaysia dengan suami warga negara asing di luar negara dan kelima, menguatkuasakan dan mempercepat kepelaksanaan akta anti-gangguan sosial dan pengubalan rang undang-undang anti-stalking sembilan, inilah untuk membina warga emas yang sejahtera negara kita seperti mana negara-negara lain di dunia sedang menuju negara menua ataupun aging nation. Dan dengan jangka hayat penduduk yang lebih panjang, kerajaan mesti lebih prihatin untuk memelihara kebajikan warga emas. Justru Perikatan Nasional menawarkan beberapa inisiatif untuk warga emas seperti berikut. Satu, menubuhkan Jabatan Warga Emas khas untuk meningkatkan akses warga emas pada perkhidmatan program kebajikan dan juga keselamatan sosial bagi membantu warga emas menjalani kehidupan yang sejahtera dengan persekitaran yang kondusif dua ialah memperkenalkan skim lawatan doktor ke rumah bagi memudahkan penjagaan kesihatan warga emas tunjang ke-10 memperkasakan orang kelainan upaya OKU Keperluan orang kurang upaya juga akan menjadi keutamaan Perikatan Nasional. Dan untuk tujuan ini kita akan menawarkan antara lain beberapa inisiatif iaitu mewajibkan fasiliti mesra OKU di semua bangunan awam dan premis swasta dan mewujudkan sistem sokongan bersepadu dengan menambah baik pusat pemulihan dalam komuniti PDK serta memperkasa program pemulihan seperti rawatan perubatan dan latihan vokasional dan kedua menggilap potensi OKU dengan mempergiatkan program latihan OKU berdaya bagi lepasan sekolah, bagi persediaan memasuki pasaran pekerjaan serta memperkenalkan dana niaga khas berjumlah 20 juta ringgit bagi membantu usahawan OKU. Sebelas ialah memperkasa generasi Felda. Perikatan Nasional akan terus prihatin dengan kebajikan warga Felda. Kerajaan Perikatan Nasional sebelum ini telah melupuskan hutang penduduk Felda berjumlah 8.9 bilion. Selain juga menerbitkan suku penilai 9.9 bilion bagi menambah baik modal peniagaan Felda. Dan untuk memperkasakan generasi Felda, Perikatan Nasional menawarkan inisiatif-inisiatif berikut menggagaskan wawasan Felda baru untuk menjamin masa depan generasi muda Felda melalui pewujudan peluang ekonomi baru keusahawanan serta menambah baik infrastruktur asas termasuk capaian internet dan rumah mampu milik. Dua, menyelamatkan projek perumahan generasi baru Felda terbengkalai yang berpotensi untuk dibaik pulih Tiga ialah memperkenalkan skim keusahawanan Felda bagi menggalakkan penglibatan usahawan muda dalam aktiviti pertanian bernilai tinggi melalui penggunaan teknologi terkini dan otomasi dan keempat memulihkan Felda supaya prestasinya setanding dengan syarikat peladangan kalpa sawit berprestasi tinggi bagi menjamin kesejahteraan peneroka. Tunjang ke-12 ialah mentransformasi petani-petenak nelayan dan pekebun kecil Perikatan Nasional insya Allah juga akan menjaga kebajikan gulungan petani, penternak nelayan dan pekebun kecil dengan melaksanakan antara lain inisiatif seperti berikut mengoptimumkan hasil pertanian dan perikanan serta industri hiliran bernilai tinggi melalui insentif khas bagi menggalakkan penggunaan teknologi dan pertanian pintar serta pemasaran yang cekap dua ialah memodernkan sektor perikanan bagi meningkatkan taraf hidup nelayan dengan mewujudkan skim pembangunan yang terancang. Tiga ialah mengoptimumkan penggunaan tanah terbiar milik kerajaan bagi kegunaan sektor pertanian, penternakan dan akuakultur tutur yang bersesuaian termasuklah kebun komuniti. Dan kelima, menyediakan bantuan tunai RM1,200 setahun kepada pesawah bantuan tanaman padi dan RM800 setahun pada pekebun kecil bantuan musim tengkujuh dan keenamlah meningkatkan pendapatan petani, penternak dan nelayan melalui penyediaan latihan serta bantuan khidmat nasihat. Saudara dan saudari yang saya kasih sekalian, ini adalah tawaran-tawaran utama Perikatan Nasional. Tawaran lengkap ia mengandungi semua inisiatif yang akan dilaksanakan terkandung dalam dokumen tawaran Perikatan Nasional PNBES yang saya akan lancarkan sebentar lagi. Saya ingin tegaskan bahawa tawaran Perikatan Nasional ini adalah tawaran yang boleh dilaksanakan. Dengan pengalaman yang ada sebagai kerajaan, kami yakin bahawa kesemua tawaran ini dapat dilaksanakan secara cekap dan berkesan. Dengan sokongan semua penjawat awam, agensi, kerajaan dan juga GSC dan pihak swasta. Sebagai bukti komitmen Perikatan Nasional terhadap pelaksanaan tawaran-tawaran ini, sebuah jawatan kuasa khas yang diangkuti oleh pakar-pakar akan dibentuk untuk memantau segala pelaksanaan inisiatif dan program yang terkandung di dalam tawaran PNBES ini. Kami juga memberikan jaminan bahawa semua inisiatif bajet 2020 ataupun inisiatif bajet 2023 termasuk bantuan kepada rakyat dan penjawat awam akan dilaksanakan oleh Kerajaan Perikatan Nasional insyaAllah. Akhir sekali, ada satu tawaran tambahan yang saya nak buat. Yang ini tak ada dalam tawaran PN Best. Saya tahu keinginan rakyat untuk mengundi amat tinggi. Ini termasuk pengundi luar yang terpaksa mengundi di kampung halaman ataupun di tempat lain daripada tempat tinggal mereka. Jadi saya nak umumkan, jika Perikatan Nasional menang dalam pilihan raya Sabtu 19 November nanti, kita akan istiharkan cuti umum pada hari Ahad bagi negeri Kedah, Kelantan, Tengganu dan Johor. Dan hari Isnin bagi negeri-negeri lain. Ini akan membolehkan pengundi luar keluar mengundi tanpa perlu memohon cuti pada hari Ahad ataupun Isnin yang akan datang ini. Setuju? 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 Terima kasih. Jadi inilah perkara-perkara utama yang hendak saya nyatakan dalam ucapan saya ini. Panjang sedikit. Ada selepas ini kita ada sesi dialog dan bolehlah nanti saya perincikan perkara-perkara yang uh, ada dalam tawaran BN PN Best yang memerlukan perincian ini. Terima kasih kepada semua. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perikatan Nasional. Perikatan Nasional. Perikatan Nasional. Takbir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jutaan terima kasih kita ucapkan kepada Tan Sri berikan sekali lagi tepukan yang paling gemuruh untuk Abah. Kita mohon kerjasama Abah untuk kekal berada di atas pentas kerana kita akan memulakan Town Hall kita sebentar lagi.